Bahawa mungkin awalnya dan lalu waktu dari imam lebih mendalami akan kita Islam ini, cuba dapatkan buku syarah dalam bahasa Arab yang bernama Iqaz Al-Himam, di mana ini cukup menarik dan memberi suatu kefahaman yang baik insya-Allah kepada mereka yang tahu berbahasa Arab. Saya tidak mahu menanyakan kadang karena kita nak mendengar kali ini sebagai seorang yang mencintai ilmu tasawuf. Dia mencintai ilmu tasawuf, yang mana ilmu tasawuf itu dia berkait dengan amalan rohaniah. Orang yang tidak beramal tidak akan faham. Jadi beliau insya-Allah akan cuba mendekatkan kita sekadar yang mampu untuk memberi kefahaman kita ini. Saya dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fatihah Ustaz untuk menyampaikan ucapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Terima kasih fungsi majelis yang itu Pak Kuasa Ustaz Haji Bapak Abdullah Menurut Kobreng Ustaz Undang Muslimin dan Muslimat dan juga ada yang saya hormati sekalian. Pertamanya alhamdulillah dari ucap terima kasih kerana program ini saya untuk kita dan diskusi kita ikan yang dikarang oleh Ibn Athaillah Sakandari. Sebelum saya cerita panjang mata ikan, dan mata ikan ini kita dapat lebih kurang 264 mata. Panjang. Biasanya kita apa mata ini? Saya hanya dari 264 mata, saya kumpulkan dari 30 tajuk. Dari 30 tajuk. Dan dalam 30 tajuk itu kemungkinan saya sempat bercakap dalam masa yang ada ini lebih kurang 15 tajuk. Itu pun kalau sempat. Sebab biasanya kita ikan biasa mengajar 15 tahun wakatan. Itu biasa. Saya mengajar di saudara saya muka surah 90, mata yang 145, baru 9 tahun. Baru 9 tahun. Jadi sekarang dalam masa sejam lebih 2 jam kita nak kata kita ni. Sebenarnya saya sudah tarkis, saya terangkatkan dari yang sudah ada ini dengan buku sukanya. Mana yang saya nak baca. Saya boleh tajuk bicara yang ada dalam kitab kita. Yang ada dalam kitab kehidupan 30 tajuk. Sebelum hari itu, saya baca sangat dekat ikan saya. Kemudian saya akan sebut beberapa syarah kitab ikan Muslimin. Sebab syarah kitab ikan di dunia lebih kurang ada 55 buah. Tapi yang wujud di pasaran hanya 37. Dan yang ada pada saya dari sikit hanya 15. Saya baru 37. Bukan dah beli, bukan mencari, tapi dah dicetak. Dah dicetak. Ada dalam Makutah, ada di Azhar, ada di Lubnan, ada di Syria. Semua yang ada dengan saya lebih kurang 15 daripada 37 syarah yang dikebok, yang dicetak. Ada sanad yang saya sebut di sini. Belajar hikam ni yang pertama kena ada guru. Guru-guru yang musyrik. Dia sama kita belajar hikam dengan guru-guru yang tidak mendalami tasawuf. Dia akan masuk cerita hikam itu secara tasawuf, secara biasa. Tapi apabila kita belajar hikam dengan guru yang mendalami menghayati tasawuf, yang akan cerita apa yang
dikehendaki ada tuang kita itu sendiri. Saya ambil daripada Syekh Hamid Asani Muhammad, an Umar Muhammad Zuhri, an Muhammad Saleh Aklantani, thumma Qadahi, thumma Sulaiman As-Sumdani, an Syekh Abdul Rahman Ibn Daud Al-Qahtani, an Syekh Hasan Mashar, an Syekh Sayyid Amin Al-Kanibi, an Syekh Saleh Al-Klantani, an Syekh Mukhtar Ibn Malik Al-Kadirizi, an Syekh Umar As-Sumdani Al-Mahrusi, an Syekh Muhammad Mahfuz Al-Tirmisi, an Syekh Sayyid Abi Bakr Syaitan Al-Makki, an Sayyid Ahmad Zain bin Dahlan, an Syekh Uthman bin Hasan Ad-Dimyati, an Syekh Abdul Rahman Abdullah Al-Hijazi Asyaqawi. Abdullah Al-Hijazi Asyaqawi ini pernah jadi utul atau pernah jadi mursyid Al-Azhar, dulu pernah jadi Syekh Al-Azhar. An Ustaz Muhammad Ibn Salim Al-Hanafi, an Syekh Abdul Al-Tamrisi, an Abdul Rahman Salim Al-Basri, an Muhammad Ibn Alauddin Al-Babili, an Abi Najah Salim Ahmad As-Sanhuri, an Najmi Muhammad Ibn Ahmad Ibn Ali Al-Waiti, an Syekh Zakaria Al-Ansari, an Izzuddin an Al-Izzi Abdul Rahim Ibn Al-Qurati, an Tajuddin Ibn Abdul Wahab Ibn Ali Ibn Abdul Kafi, an Walidi Tajuddin Abu Hasan Ali Ibn Abdul Kafi As-Subki, an Syekh Al-Imam Al-Alim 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 Al-Arif Al-Muhaqqib Al-Kamil Abdul Fadli Tajuddin At-Tarjuman Al-Anfar Abdul Fadli Ahmad Ibn Muhammad Ibn Abdul Karim Ibn Abdul Rahman Ibn Abdullah Ibn Ahmad Ibn Isa Ibn Husaini Ibn Al-Taqillah Al-Jazami Nasaban Al-Maliki Madhaban Al-Syazili Mashraban Al-Iskanari Daran Qara Al-Qahiri Mizar. Itu di antara sanad yang saya sebut sebentar lalu. Biasanya sanad ini perlu dalam hadis, dalam fiqh, dalam apa saja ilmu. Dari sini saya sebut beberapa syarah hikam yang boleh saudara cari. Saya susun ini mengikut usia yang paling dekat dengan Ibnu Athaillah. Ibnu Athaillah wafat pada tahun 709 Hijrah. Syarah yang pertama keluar selepas pada itu namanya Syarah Ibnu Obad Muhammad Ibn Nifri yang wafat pada tahun 990 Hijrah. Dan syarah yang kedua Al-Aqfahi Ahmad Ibnu Obad Ibnu Yusuf yang wafat pada tahun 807 Hijrah. Dan lagi syarah Asy-Syali Qalab Ibn Muhammad Al-Misri yang wafat pada tahun 874 Hijrah. Dan syarah Ibnu Zardan Muhammad Ibn Ahmad Al-Tunisi yang wafat pada tahun 881 Hijrah. Syarah Al-Qadi Muhammad Ibn Ahmad Al-Zawali Al-Bijai yang wafat pada tahun 882 Hijrah. Dan syarah Abil Al-Mawahid Al-Sabiti Muhammad Ibn Muhammad Al-Syazili yang wafat pada 882 Hijrah. Dan termasuk ada banyak lagi syarah-syarah yang boleh saya baca, termasuk syarah yang pertama sekali dalam bahasa Melayu yang dikarang oleh Tok Kepulauan ini di Nusantara. Syarah hikam yang pertama sekali yang ditulis, yang dikarang, yang disyarah ialah syarah hikam yang dikarang oleh Syekh Kepulauan ini yang tidak ada nama, yang tidak ada nama. Kemudian barulah ada syarah yang datang daripada Al-Bintani, Syekh Al-Bintani. Al-Bintani baru ada.
Itu daripada dalam bahasa Melayu. Syarah ini dibuat dalam semua bahasa, termasuk dalam bahasa Turki dan termasuk dalam bahasa Urdu. Kalau saya baca, ajar dokumen yang saya tulis ini 55 mata syarah, termasuk yang ditulis oleh Syekh Ramadan Al-Buti dan juga yang dikarang oleh Syekh Hawa. Sebahagiannya ada syarah-syarah tidak hikam daripada hikam Ibn Athaillah As-Sakandari. Tapi yang masyhurnya, yang masa dekat di hati kita, yang senang kita rojok, yang ada pembaharuan, yang ada mata kaki, ialah syarah hikam yang dikarang oleh Ibn Ajibah di Qaulul Himam. Dia syarah yang atau itu yang wafat pada tahun 1200 1207. Itu di antara sedikit yang wafat pada tahun 1266 Hijrah. 1266 Hijrah. Ini di antara sedikit saya nak sebut buku-buku yang syarah kitab hikam Ibn Athaillah. Dalam hikam Ibn Athaillah ini, sebelum saya baca, saya nak sebut sedikit. Ibn Athaillah nak bawa kita tauhid Allah dalam semua perkara. Bermula daripada awal lagi. Min alamatil i'timadi 'ala al-'amali nuqsanur raja' inda wujudi zalali. Sebahagian daripada orang yang beriktimad berpegang kepada amal, maka kurang harapnya apabila wujudnya kehinaan. Di situ pun dia tidak minta kita bergantung kepada yang lain selain daripada Allah dalam apa saja keadaan, sama ada dalam keadaan bastun, dalam keadaan qabdun, istilah yang digunakan oleh ulama tasawuf, dalam keadaan gembira, dalam keadaan berduka cita, semuanya dia nak kita dekatkan diri dengan Allah Ta'ala. Dia tak nak kita dekat diri dengan Allah hanya ketika kita gembira. Kita boleh pergi apa? Gembira lah hati kita, gembira lah hati kita, maka masa itu kita gembira. Tak nak. Dia nak kita, kalau kita dalam perjuangan, kita boleh menang. Gembira tak kita? Gembira. Kalau kita kalah, gembira tak kita? Memang duka cita. Masa gembira itu dipanggil bastun. Masa duka cita tadi, kita tak benar kalah, dipanggil qabdun. Ibn Athaillah nak bawa kita berjuang bersama kita, sama ada ketika bastun ke qabdun ke sama. Sama ada ketika menang ke atau ketika kalah sama. Sebab apa? Sebab perjuangan kita Allah. Bukan perjuangan kita menang ke kalah. Begitu. Perjuangan kita Allah. Sebab itu kita tengok pemimpin besar kita menang kalah sama je. Jadi pemimpin besar, jadi pemimpin besar sama je. Allah mari kita sama, ramai sikit dia sama je. Sebab apa? Sebab tujuannya Allah. Sama ada ketika bastun ataupun ketika qabdun. Sebenarnya kita hikam ni boleh kita bawa ke mana-mana. Kalau haraki, dia akan tegang syaraki. Kalau orang sejarah, dia akan tegang sejarah. Kalau orang bekom, dia akan tarik ke bekom. Kalau orang tasawuf, dia boleh campur tasawuf. Sebab kitab hikam, kitab tasawuf ni, amalan tasawuf bukan amalan yang duduk atas sejarah, tetapi duduk dalam penghayatan kita. Tasawuf bukan letak sejarah, tasawuf bukan letak masjid. Silap kalau kita kata tasawuf letak sejarah, tasawuf letak masjid, tidak. Tetapi tasawuf itu duduk dalam penghayatan kita. Tasawuf duduk dalam dunia kita. Sama ada kita dalam masjid atau luar masjid, sama. Sama ada kita atas sejarah atau tidak atas sejarah, sama. Dia boleh hidup tasawuf ini. Sebab itu baca Quran dia boleh hidup dalam semua keadaan. Dalam apa saja, dalam semua keadaan, dalam apa saja, sehingga disebut kepentingan kita hikam keadaan hikam Al-Quran. Hampir-hampir kalau hikam ni macam Quran, bukan Quran, keadaan Al-Hikam Al-Quran. Maknanya apa yang kita ada nak bawa daripada awal mata dia sehingga akhir, iaitu dia nak bawa kita tauhid Allah Subhanahu wa taala. Itu nombor satu. Pergi mari pusing kanan pusing belakang, tengok depan tengok belakang, tengok
apabila kita merajaan, tidak bawa kita satu je, Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam apa keadaan. Nak letak dalam hati kita tidak ada yang lain melainkan Allah. Itu yang kita bawa. Jadi kita buka kitab kita, saya sengaja ikut urutan kitab yang pada depan tanya saudara-saudara sekalian. Sebab mata ikan ni banyak. Saya nak tahu lagu mana. Saya dah tahu dia siapa. Pukul 10 malam saya pun boleh tulis ini sampai pukul 4 pagi panggil di sini. Saya pukul lebih kurang 30 tajuk yang boleh kita petik dalam kitab yang ini daripada 264 matan. Kemungkinan dalam satu tajuk, contohnya tajuk ilmu ada 3 matan, tajuk zikir ada 5 matan, tajuk al-waktu ada 8 matan. Contohnya campur-campur semua cukup 264 matan. Wallahu alam, hari ini berapa yang saya sempat cakap, berapa yang saya sempat sebut setakat masa yang ada. Kita tengok yang pertama sekali, dan buka mata kita. Kalau ada kitab tu, surat yang pertama, min alamati al-i'timadi 'ala al-'amali nuqsanur raja' 'inda wujudiz zalal. Bahagian daripada alamat beriktimad kepada amal kurang harap ketika wujudnya kehinaan. Kehinaan tadi maaf saya tak sama sebagai dalam kitab, tapi maksud tak kerja. Dalam kitab Ika, dia mula dalam kitab dia dengan min alamati al-i'timadi 'ala al-amal, dan dia sudahi kitabnya pada matan yang ke 265 dengan ra, campur murrun. Makna min alamati al-i'timad, min diguna dengan min, dan disudahi kitab ini dengan ra, iaitu al-fikratu fikratan, fikratu tafdiqin wa imani wa fikratu syuhudin wa ayani. Fal-ula di arbil al-i'tibar, wa thaniyatu di arbil syuhud wal istibsar. Wal istibsar campur min dengan ra, orang Arab panggil murun. Apa yang ada dalam ikan ni payah nak amal. Belajar boleh, nak amal payah. Tapi dah apalah, jangan tahu. Campur min dengan ra, murun. Payah. Bukan senang nak amal. Dah faham apa payah. Istilah-istilah dia payah. Saya buat buku Al-Mustalahat As-Sufiyah fil Hikam li Ibn Athaillah. Istilah-istilah tasawuf yang ada dalam kitab Hikam Ibn Athaillah. Saya mengajar 12 tahun orang ni. Tiap-tiap hari tahun, tiap-tiap hari. Sama-sama saya yang tulis tangan tu Dr. Bani. Dan kalau baca bukan, tak baca bukan. Orang mahir baca. Terpaksa tulis dia waitan. Semangat dia. Dan dia tulis. Buku lama kita dengar telefon. Baik rumah saya. Sebab tak lambat. Tak lambat. Tapi janji dah baca. Setahun. Al-Mustalahat As-Sufiyah fil Hikam Ibn Athaillah. Macam Quran. Quran dimulai dengan Bismillah, dan disudahi dengan sin, minal jinnati wan nas. Orang Arab ada campur dua bunyi bas. Cukup dah Quran ni, apa yang ada lain padar. Campur dua. Mi dan dengan sin. Dicampur dua bas. Al-kifayah. Cukup dah, padar dah Quran. Tak payah baca orang lain. Bas.
Beramal ada kalinya amalan melalui anggota seperti selawat, zikir yang seumpamanya. Selawat, zikir dan seumpamanya melalui anggota. Ada beramal melalui anggota hati, melalui anggota hati kita. Orang yang beramal ada kalanya orang itu dinamakan obat, orang yang buat ibadah. Ada kalanya dia bisa dinamakan murid, orang yang beramal. Kalau murid kan murid iaitu sarik, orang yang beramal. Kalau murid al-wasil, orang yang sudah sampai kepada hakikat ma'rifat Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang buat ibadah dan murid, mereka beriktimad, berpegang kepada amal. Nak masuk syurga, awak amal ni masuk syurga, awak buat ni masuk syurga, awak zikir ni dapat pahala, awak zikir ni dapat darajat dan macam-macam lah. Apa yang dapat masih lagi ikhlas. Sebab apa yang dia nak, apa yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tetapi masih lagi dikira beriktimad kepada amal, masih lagi dikira berpegang kepada amal. Kita nak kalau boleh kita tidak berpegang kepada amal, tidak berpegang kepada apa-apa. Yang kita berpegang dan beriktimad hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala semata-mata. Mereka berpegang supaya dapat usul sampai kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan rahmat dan fadli Allah Subhanahu wa ta'ala. Di sini kita lihat banyak keadaan kita duduk kata dunia ini dan lagi daripada rahmat dan fadli Allah dalam apa saja. Bahkan masuk surga pun dengan rahmat dan fadli Allah. Nak bersih hati kita pun dengan rahmat dan fadli Allah. Walaula fadlullahi wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin abada. Jika sekiranya tidak rahmat adanya rahmat Allah, fadli Allah atas kamu, kamu tidak boleh bersih hati kamu sampai bila walaupun zikir tak banyak. Yang kedua, walaula fadlullahi wa rahmatuhu lattaba'tum syaitana illa qalila. Kalau tidak fadli Allah, kalau tidak rahmat Allah, habis kita dipakai ikut syaitan belaka. Illa qalila, maka sikit dia orang yang terlepas. Dan disebut lagi, qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrahu. Katakanlah oleh Muhammad, dengan fadli Allah, dengan rahmat Allah, dan dengan kedua-duanya, dengan yang mereka itu falyafrahu, hendaklah kamu gembira. Semuanya rahmat dan fadli Allah. Dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yadkhulu ahadukumul jannah bi amalihi. Qalu wala anta ya Rasulullah? Qala wala ana illa tarammadani Allahu bi rahmatihi. Tidak akan masuk surga seorang kamu dengan amal kamu. Tidak akan. Dan sahabat tanya, wala anta ya Rasulullah? Ala kau engkau sendiri ya Rasulullah? Maka sudah kata, walaupun aku, tetapi Allah ada meliputi rahmatnya atas. Dalam surah Yusuf pun begitu. Nabi Yusuf kata, wa ma ubarri'u nafsi inna nafsa la'ammaratun bisu illa ma rahima rabbi. Aku tidak boleh melupa diri dengan nafsu aku, nafsu amarah. Dan nafsu amarah akan heret kita nak buat perkara jahat. Illa ma rahima rabbi, malaikat dapat rahmat daripada Allah. Allah tak nak rahmat tak boleh. Apa-apa pun dapat rahmat Allah. Dan bagaimana dengan ibadat, tak payah sembahyang? Bagaimana dengan puasa, tak payah puasa? Tak payah puasa zakat? Sebabkan Allah SWT tak payah amal, tunggu je, jangan begitu. Dalam Quran ada suruh kita beramal.
Sebab dalam Quran ini ada syariatnya, ada hakikatnya. Tafsir Quran itu pun sendiri ada syariatnya, ada hakikatnya. Innal Quran zahrun wa batnun wa fi kulli batnun ila sab'ati abtuni. Sesungguhnya dalam Quran itu ada zahir maknanya dan ada batin maknanya. Ada syariat maknanya, ada hakikat maknanya. Dalam batin ada batin, dalam batin ada batin, sehingga 7 kali batin. Ila sab'ati abtuni. 7 batin maknanya kita cerita banyak dalam ni Quran. Ada makna zahir, ada makna batin. Wa ma ramaita id ramaita walakin Allah rama. Wa ma ramaita, engkau tidak menentang Muhammad. Id ramaita, ketika engkau menentang Muhammad, tidak. Walakin Allah rama, yang menentang sebenarnya Allah. Yang menentang sebenarnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu. Jadi apa yang kita nak sebut? Kembali kita bahas tadi. Kepahaman yang kita nak iaitu kita tidak beriktiman, kita beramal. Masuk syurga dengan rahmat dan rahmat Allah, dengan adab yang dibekalkan oleh adab hidayah dan taufik, dengan ajalnya yang diutus oleh adab Rasulullah SAW. Sebab adab hidayah dan taufik itu tidak boleh kita guna, tak boleh kita pakai kalau tidak ada ajalnya yang profesional untuk urus nak takbir hidayah taufik Allah Ta'ala untuk Rasul. Ama kunna mu'adzibina hatta nab'atha rasula. Kami tidak akan azab kaum itu dengan mana setelah kita Rasul. Rasullah yang ajar kita bagaimana nak guna hidayah yang dikurniakan oleh Allah, nak guna taufik yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasul yang Nabi yang ada. Jadi dalam Quran Tuhan sebut dalam mana? Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Hendaklah kamu masuk syurga dengan sebab adanya apa yang kamu amal. Beberapa ayat yang saya baca tadi semuanya nampaknya masuk syurga dengan rahmat dan petunjuk Allah. Bersih hati pun dengan rahmat dan petunjuk Allah. Dapat lawan syaitan pun dengan rahmat dan petunjuk Allah. Jumpa ayat yang seterusnya Allah telah sebut udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Hendaklah kamu masuk syurga dengan apa yang kamu amal. Macam mana pula? Di sinilah ada ni asbab dan musabab. Kalau kita baca bahasa Arab, pada kata bima itu Allah panggil bersababiyah. Bersababiyah dengan sebab amal kamu. Kita hidup atas muka bumi ini dan lagi sebab musabab dan musabibul asbab. Kita disuruh berpegang kepada musabibul asbab. Memang berjuang nak menang, memang kita kepe orang, memang kita masuk ahli, memang kita cula, memang kita buat kebajikan nak menang. Itu sebab dan musabab. Nak perlu tubuh tak boleh. Wa'aitu lahu mastata'tum min quwwah. Hendaklah kamu bersedia, kamu bersiap. Apabila nak berhadapan dengan musuh-musuh kamu, ini mesti kena ada. Tetapi wa man nasrun illa min indillah. Tidak ada kemenangan itu melainkan datang daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Itu yang dikatakan musabibul asbab. Kita berusaha, kita berikhtiar, itu asbab dan musabab. Tapi asbab dan musabab tidak boleh meruntuh, merungkai musabibul asbab yang tetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya 3 rangkaian tadi, asbab, musabab dan musabibul asbab, didahului musabibul asbab atas hal itu. Allah Ta'ala tentu dulu. Bila Allah Ta'ala tentu, dia pun sebab dan musabab. Wa atainahu min kulli syai'in sababa fa atba'a sababa. Kami datangkan setiap perkara dengan sebab. Akan dia ikut sebab tu, sebab ni, sebab tu, sebab ni, macam-macam. Supaya terlaksananya musabibul asbab yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.